السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا شَدِيدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat berhimpun sekali lagi bersama-sama untuk kita sambung balik kuliah kita membaca kitab Al-Adabul Mufrad. mungkin tuan-tuan dan puan-puan ada sedikit pelik kerana saya punya setting malam ini berbeza sikit kerana saya berada di surau ataupun musalla atau duhan doa milik sahibus samaha Mufti Perlis yang mana saya berada di sini tadi jadi saya berkuliah di sini sajalah dan uh, saya mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan uh, berada dalam keadaan yang baik berada dalam keadaan yang gembira-gembira walaupun ada sebahagian daripada uh, kita telah menerima LOD. Baik, uh, kita sambung kuliah kita pada malam ini untuk kita baca, kita nak sambung kuliah yang uh, bab yang ke-18. Sorry, bab yang ke-118 ya, bab 118 yang bertajuk bab Al-khuruju ila mabqalah. Wa hamlu syai'ala a'tiqihi ila ahlihi bizzabil. Ba, pada membicarakan berkenaan dengan keluar, pergi ke mabqalah. Pergi ke kawasan sayur-sayuran. Ha, ya? Kawasan tanam-tanaman. Wa hamlu syai' dan membawa sesuatu di atas bahunya membawa itu untuk diberikan kepada keluarganya Bizabil dengan uh, memegang uh, pemegang bekas yang diletakkan padanya sayur-sayuran tersebut. Al-Imamul Bukhari membawakan hadis dalam bab ini 234. Hadis nombor 234. Siapa yang ada buku, yang ada kitab boleh tengok. Kata Al-Imamul Bukhari rahimahullah حدثنا إسحاق ابن مخلد عن حماد ابن أسامة عن حماد ابن أسامة عن مشعر قال حدثنا عمر ابن قيس عن عمر ابن قرة الكندي قال عرض أبي على سلمان أخته فأبى وتزوج مولاة له يقال لها بقيرة فبلغ ابا قره انه كان بين حذيفه وسلمان شيء فاتاه يطلبه فاخبر انه في مبقله له فتوجه اليه فلقيه ومعه زبيل فيه بقل قد, أخل قد ادخل عصاه في عروه الزبيل وهو على عاتقه فقال يا أبا عبد الله ما كان بينك وبين حذيفة قال يقول سلمان وكان الإنسان عجولا فانطلق حتى أتي دار سلمان فدخل سلمان الدار فقال السلام عليكم ثم أزن لأبي قره فدخل فإذا نمت موضوع على باب وعند رأسه لبنات وإذا قرطات فقال اجلس على فراش مولاتك التي تمهد لنفسها ثم أنشأ يحدثه فقال إن حذيفة كان يحدث بأشياء كان يقولها رسول الله, رسول الله صلى الله عليه وسلم في غضبه لاقوام فاتي فاسال عنها فاقول حذيفه اعلم بما يقول واكره ان تكون ضغائن بين اقوام فاتي حذيفه فقيل له ان سلمان لا يصدقك ولا يكذبك بما تقول فجاءني حذيفه فقال يا سلمان ابن ام سلمان فقلت يا حذيفه ابن ام حذيفه لتنتهين او لاكتبن فيك الى عمر فلما خوفته بعمر تركني وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم min waladi adam min waladi adam ana fa ayyuma abdin min ummati la'antuhu la'natan aw sababtuhu sabatan fi ghairi kunhihi fa aj'aluhu 'alayhi salah ha, hadis ni merupakan hadis yang sanad dia sahih ha, Selain daripada Imam Bukhari meriwayatkannya dalam Adabul Mufrad, Uh, Imam Ahmad juga uh, meriwayatkannya dalam Musnad. Maksud hadis ni uh, riwayat dia, hadis ni pendek je. Tapi kisah tu yang panjang. Okey. Riwayat nombor 234. Al-Imamul Bukhari mengatakan, haddatsana Ishaq ibn Makhlat. Ishaq bin Makhlat telah menceritakan kepada kami daripada Hamad bin Usamah daripada Mis'ar dia mengatakan Umar bin Qais telah menyampaikan kepada kami daripada Amr bin Abi Qurrah Al-Kindi yang mana Amr bin Abi Qurrah Al-Kindi menyebutkan arada abi ala Salman ukhtahu Ayah saya yang bernama Abu Qurrah Al-Kindi telah menawarkan kepada Salman saudara kandung perempuannya Maksudnya zaman dulu ni sesiapa yang ada anak perempuan ataupun ada adik perempuan ataupun ada kakak perempuan dan dia merupakan wali bagi perempuan tu dia akan mencari pasangan bagi perempuan ni. Kerana zaman dulu ni perempuan ya lah samalah macam zaman sekarang kan perempuan ni dia ada sifat malu dia. Jadi bila perempuan ni malu bila sampai pada umur dah layak dia untuk menikah maka wali dia ni kalau tengok tak ada orang duk pinang dia, tak ada orang yang nampak menunjukkan uh, minat pada dia, maka mereka akan cari calon bakal-bakal suami yang boleh menjadi suami yang baik pada perempuan ni. Bukan kata kisah ni saja. Ada satu kisah Amar radhiyallahu anhu pada satu ketika apabila Hafsah telah menjadi janda kerana Hafsah ni, dia menikah dengan Khunais. Seorang sahabat Nabi SAW yang agung, yang terlibat dalam peperangan badar. Apabila Khunais ni syahid, kalau tak silap saya dalam peperangan Uhud dia syahid, maka Hafsah pun telah menjadi janda. Dan apabila habis saja iddah dia, Umar radhiyallahu anhu mencari pasangan untuk Hafsah ni berkemungkinan kerana Omar inginkan calon yang baik. Bukan kata kemungkinan lah, hampir pasti. Kerana Omar pernah menawarkan Hafsah ni kepada uh, kepada Osman. Tetapi Osman menolak. Kemudian Omar pernah menawarkan Hafsah ini kepada Abu Bakar. Abu Bakar tak jawab. Menyebabkan Omar pada ketika itu rasa sedikit marahlah. Kerana Abu Bakar ni kalau tak nak, sebutlah tak nak. Kalau nak, sebutlah nak. Sehinggalah apabila Nabi SAW meminang Hafsah, pada ketika itulah baru Abu Bakar sebut. Abu Bakar kata, aku tak mau jawab tawaran kau ni kerana aku dah dengar dah. Nabi SAW memang berminat dengan Hafsah ni, nak menikah dengan Hafsah. Tapi aku tak boleh beritahu lah kerana ia masih lagi dalam peringkat rahsia lagi. Ha, oleh kerana tu kalau tuan-tuan tengok dalam kitab Riyadhus Salihin Imam Nawawi masukkan hadis ni dalam bab menjaga rahsia. Ha, jadi kalau kita dengar ada orang punya perancangan dan dia tak suka untuk bagi tahu orang, jangan bagi tahu lagi dekat orang sebab ada di kalangan kita ni yang kadang-kadang suka jadi telefon karat. Dia suka jadi penyampai berita yang orang tak suka lagi untuk disampaikan. Ah ha, okey. Jadi ini memang budaya zaman dulu apabila ada adik perempuan ke kakak perempuan ke yang dia menjadi wali kepada mereka ataupun ayah yang mempunyai anak perempuan dia memang mencari calon suami terutamanya orang-orang yang saleh. Oleh kerana Salman ni adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Abu Qurrah Al-Kindi ni dia tawarkan sedara kandung perempuan dia kepada Salman. Dia kata nak menikah tak dengan sedara perempuan aku. Fa'aba lalu dia pun tak mau dia tak maulah menikah dengan dengan saudara perempuan Abu Qurrah ni wa tazawwaja maulatan lahu yuqalu laha buqairah dia menikah dengan hamba perempuannya yang bernama buqairah fa balagha abu qurrah bila dia dah menikah tu tiba-tiba sampai berita kepada abu qurrah annahu kana baina huzaifah wa salman shay Sampai berita kepada Abu Qurrah ni yang mana Salman dengan Huzaifah ni ada sesuatu isu. Sampai berita dekat dia yang Huzaifah dan juga Salman ni mempunyai isu yang tak selesai antara mereka berdua. Ha yang tak selesai. Okey. Lalu apa yang Abu Qurrah ni buat? Ya. Bila mana? Abu Qurrah ni dengar cerita Salman dengan Huzaifah ni ada sedikit krisis. Fa'atahu yatlubuhu Abu Qurrah pun tak tinggal lama dia pergi cari Salman. Kerana dia rapat dengan Salman dia pergi cari Salman fa'ukhbira annahu fi mabqalatillah dan dia diberitahu bahawasanya Salman berada di tempat tanaman tumbuh-tumbuhan kita boleh kata kebun lah. Dia ada dekat kebun dia. Yang dok ambil sayur ni lah. Fatawajah ilaih. Lalu Abu Qurrah pun pergi. Meluru pergi ke Salman. Falaqiyahu wa ma'ahu zabil. Fihi baqal. Yang mana waktu dia bertemu dengan dengan Salman tu. Salman pada ketika itu bawa karung. Orang kata bekas. Yang dalamnya tu ada sayur-sayuran. Eh, dalamnya tu ada sayur-sayuran, tanaman-tanaman. Qad adkhala asahu fi urwati zabil. Yang mana dia telah masukkan tongkatnya di pemegang bekas tu. Dan dia letakkan di atas bahunya. Ha, contoh macam tu lah dia bawa. Dia bawa sayur-sayur yang dia tanam tu daripada kebun tu dia bawa di atas bahu dia. Okey. Faqala ya Aba Abdullah, Lalu Abu Qurah ni tanya, "Wahai Abu Abdullah, ma kana bainaka wa bain Huzaifah?" Apa yang berlaku di antara kamu dan Huzaifah? Huzaifah ni siapa? Huzaifah ni adalah Huzaifah ibn al-Yaman, sahabat Nabi SAW. Salman ni siapa? Salman ni adalah sahabat Nabi juga. Dua-dua sahabat. Jadi Abu Qurah nak tahu apa krisis yang berlaku di antara kamu berdua? Apa isu yang berlaku di antara kamu berdua? Kata Salman, Yaqulu Salman Salman berkata wa kanal insanu ajula Salman membacakan keratan daripada ayat Quran suratul Isra ayat yang ke-11 Allah berfirman wa kanal insanu ajula manusia ni terburu-buru keadaannya manusia ni tak sabar-sabar memanglah manusia ni memang ada sifat terburu-buru yang kadang-kadang kita pun rasa pada diri kita ni tak sabar-sabar nak mengetahui terutamanya bila nak mengetahui cerita-cerita gosip kan bila ada gosip aja hang tunggu petang ni kita jumpa kita nak sembang betul-betul punya nak tahu cerita tu kan ha, tapi cuba kalau bab-bab lain bab-bab mengaji ke kan bab-bab nak belajar ke bab-bab nak mesyuarat ke kita datang balik lambat sekali tapi kalau bab membawang Kitalah yang paling awal. Ha, itu insan. Dia nak tahu cerita ni. Apa yang berlaku di antara Salman dengan Huzaifah. Saya nak tahu cerita. Kerana dua-dua sahabat Nabi. Dua-dua hebat. Kerana rapat dengan Nabi SAW. Kan? Sebab Salman ni rapat dengan Nabi. Sebab dia... Orang kata apa? Masuk Islam antara yang awal juga. Huzaifah pun sama juga. Huzaifah di antara... Orang yang memegang rahsia Nabi. Iaitu... Nama-nama... Ha, orang-orang munafik memang dia pegang. Nabi SAW bagi kat dia. Maka Salman bagi ayat ni kat dia. Seolah-olah macam Salman nak bagi sikit teguran lah. Janganlah terburu-buru. Sabarlah sikit. Kan? Sabarlah sikit. Tunggulah kita balik dulu. Okey. Fantalaqa. Lalu kedua-duanya beredar daripada kebun tu. Hatta ataya darah Salman. Sehingga kedua-duanya sampai di rumah Salman. Fadakhala Salmanuddar. Maka Salman pun masuklah rumah dia. Faqala assalamualaikum. Lalu Salman pun memberi salam Assalamualaikum. alaikum. Ha, ah memang disunnahkanlah kita walaupun sampai rumah sendiri bagi salam bila nak masuk. Kalau tak ada orang bagi assalamualaikum alayna wa ala ibadillahis salihin. Lepas tu baca bismillah. Ini di antara sunnah apabila kita masuklah rumah. Okey. Suma azina li Abi Qurrah. Kemudian Abu Qurrah pun diizinkan untuk masuk. Ini salah satu adab. Apabila kita bersama dengan tuan rumah di luar dan apabila tuan rumah ajak kita balik ke rumah dia untuk kita bertandang di rumah dia, jangan masuk sehingga dia beri izin masuk. Bukan bermakna kita dah sama dengan dia dekat luar tadi, bila dia masuk, kita masuk sekali. Tak boleh. Kerana mungkin masa dia masuk tu, ada aurat yang terbuka mungkin isteri duduk di ruang tamu tu mungkin anak perempuan dia yang dah balik duduk di ruang tamu tu jadi kita jangan masuk terus tunggu sampai dia bagi izin masuk bila dia bagi izin masuk barulah masuk okey fadakal bila Salman dah bagi izin kepada Abu Qurah untuk masuk maka dia pun masuk sebab apa dia masuk dia nak tahu cerita di antara Salman dengan Huzaifah yang telah berlaku fadakal faiza namtun mawdu'un alabab tiba-tiba dia tengoklah rumah Salman ni adalah orang kata apa um, hamparan tika yang diletakkan di atas pintu wa inda ra'sihi labina dan di kepalanya ada batu-bata lagi maksudnya rumah Salman ni bukan rumah yang mewah lah rumah yang biasa-biasa sahaja kerana Salman ni orang yang sederhana hidupnya Wa iza qurtat. Tengok-tengok dalam rumah tu juga ada pelana yang diletakkan di atas keldai. Ha ya. Eh? Faqala ijlis ala firashi maulatik. Ha dia kata engkau duduklah. Salman kata engkau duduklah di atas hamparan hamba perempuan kamu yang dia telah hamparkan untuk dirinya. Ha, dia biasa duduk kat sini dia hampar untuk diri dia engkau duduklah situ kata Salman. ثم انشا يحدثه lalu Salman pun cerita apa yang berlaku ceritalah dekat Abu Qurrah dia kata inna huzaifah kana yuhaddisu bi asya sesungguhnya Huzaifah ni ada cerita beberapa benda kana yaquluha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghadabihi li aqwam Huzaifah ada baca hadis hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan hadis tu. Tapi Nabi ucapkan tu ketika Nabi sedang marah kepada kaum-kaum tertentu. Fa'utiya Hudzaifah. Lalu, uh, sorry. Fa'utiyah Fa'utiya fa'us'alu anha. Lalu berita ni sampailah pada aku. Kan? berita ni sampai kepada aku faus al anha lalu aku pun ditanya tentangnya aku ditanyalah tentang hadis-hadis yang Huzaifah baca ni fa aqul huzaifah a'lam bima yaqul maka aku sebut huzaifah lebih tahu tentang apa yang dia ucapkan wa akrahu an takuna dara'in baina aqwam dan aku takut akan berlaku perasaan marah Perasaan marah, perasaan tak suka, perasaan bermusuh di antara kaum-kaum. Fa'utiyah Huzaifah. Lalu berita tersebut sampai kepada Huzaifah. Berita apa? Berita Salman kata, Huzaifah lebih tahu apa yang dia baca. Lalu dikatakan kepada Huzaifah, Inna Salman la yusaddiquka wa la yukadhibuka. Sesungguhnya Salman dalam hadis yang kau baca ni Huzaifah, dia tak membenarkan kau dan dia tidak mendustakan kau. Maksudnya Salman berkecuali. Dalam hadis-hadis yang Huzaifah baca ni, yang dalam hadis-hadis spesifik ni, Salman berkecuali. Salman tak kata ya, Salman tak kata tidak. Dia kata inna Salman la yusaddiquka wa la yukadzibuka bima taqul. Salman tak membenarkan cakap kau dan Salman tidak mendustakan apa yang kau sebut wahai Huzaifah. Jadi bila orang cakap macam tu kan bila orang kata Salman ni bersifat nak kata betul pun tidak nak kata tidak pun tidak. Jadi benda tu trigger Huzaifah. Eh kenapa pula Salman cakap macam ni ni? Adakah aku ni orang yang tak layak untuk dia terima berita? Kan? Jadi Salman pun, bila disebut macam tu aa, sebenarnya Salman taklah kata macam tu Salman kata Huzaifah a'lamu bima yaqul Huzaifah lebih tahulah apa yang dia baca Huzaifah lebih tahu apa yang dia cakap tapi itulah orang sampaikan berita yang Salman ni tak terima dan tak tolak sedangkan Salman kata Huzaifah lebih tahu kan jadi Huzaifah bila dengar perkataan yang orang nukil pada dia tentang Salman lalu huzaifah pun datang jumpa salman Ini di antara perkara yang baik yang huzaifah sebut yang huzaifah buat dan kita bila orang sebut benda tak baik pada kita benda tu disampaikan kepada kita elok kita pergi jumpa terus aku dengar kau sebut macam ni macam ni tentang aku betul ya? aku sebut kau uh, uh, orang sebut macam ni macam ni kau sebut tentang aku betul ke tidak tanya terus Supaya boleh clear banyak benda Kan Lalu <coughs> Huzaifah pun datang jumpa aku Dia kata Ya Salman Ibna ummi Salman Wahai Salman Anak kepada ibu Salman Fakultu Salman pun kata Ya Huzaifah Ibna ummi Huzaifah Hai Huzaifah Anak kepada ibu Huzaifah Latan tahian Engkau berhenti Baca hadis-hadis yang seperti ini Aula aktuban nafika ila Umar. Ataupun, kalau kau tak berhenti, wahai Huzaifah. Aku akan tulis surat kepada Umar. Cerita tentang apa yang kau baca. Cerita tentang hadis yang kau sampaikan. Falamma khawwaftuhu bi Umar tarakani. Ketika mana aku takutkan dia dengan Umar. Maka lalu Huzaifah pun tinggalkan aku. Wah, maksudnya, Salman serius lah masalah ni kan. Mula-mula di depan orang dia tak sebut apa-apa. Tapi mungkinlah bila Salman sebut, Huzaifah lebih tahulah apa yang dia baca. Orang boleh nampak reaksi Salman tu seolah-olah macam tak setuju dengan Huzaifah. Tu yang Huzaifah datang tu. Jadi bila Huzaifah datang, Huzaifah panggil Salman dengan nada yang serius. Salman pun panggil Huzaifah semula dengan nada yang serius. Salman bagi terus warning kepada Huzaifah. Hendaklah engkau berhenti baca hadis-hadis yang seperti ini. Bukan semua hadis, tak. Muzaifah ni banyak riwayat hadis. Tapi hadis-hadis yang kita uh, baca tadi lah. Hadis-hadis yang Nabi SAW sebutkan ketika Nabi marah pada satu-satu kaum. Jangan riwayat hadis-hadis yang seperti itu. Berhenti baca hadis yang seperti itu. Ataupun aku akan tulis surat kepada Omar. Cerita tentang keadaan kau. Jadi Huzaifah ni bila dengar cerita Omar, bila dengar yang Salman ni, nak report pada Umar, Uzaifah pun meninggalkan Salman. Ha Uzaifah ada sedikit perasaan hormatlah pada Umar. Kan? Okey. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Salman sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, min waladi Adam ana, aku ni anak Adam, kata Nabi. Aku ni anak Adam. Apa maksud anak Adam? Apa yang berlaku pada anak Adam? Itu jugalah yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau anak Adam marah, Nabi pun marah. Kalau anak Adam sakit, Nabi pun sakit. Kalau anak Adam lapar, Nabi pun lapar. Anak Adam mengantuk, Nabi pun mengantuk. Anak Adam mempunyai nafsu, Nabi juga mempunyai nafsu. Dulu ada seorang hamba Allah, dia marah bila saya kata Nabi itu ada syahwat. Dia kata, jangan sebut macam itu. Itu satu penghinaan kepada Rasulullah SAW. Kita kata apa pula? Apa pula hinanya? Syahwat yang ada pada lelaki itu adalah kita kata benda yang normal, benda yang biasa. Bahkan kalau tiba-tiba seorang lelaki kata dia tak ada syahwat, itu merupakan satu kekurangan pada lelaki itu. Cacatlah dia. Dia tak ada syahwat. Kerana lelaki normal, dia ada syahwat. jadi, kalau orang lain ada syahwat, Nabi SAW ada syahwat. Tapi, Nabi ini bezanya apa? Nabi ini bezanya dia maksum ketika menyampaikan agama kepada kepada umat dia. Ini Nabi sebut min waladi Adam ana. Aku ni daripada anak Adam. Ha, aku ni daripada anak Adam. Fa ayyuma 'abdin min ummati mana-mana hamba daripada kalangan umat aku ni yang aku laknat dia dengan satu laknat ataupun aku cela dia dengan satu cela Sedangkan benda tu bukan hak dia kan, bukan hak dia faaja aluha alihis Lalu aku jadikan perkataan yang tak wajar itu merupakan doa untuk dia doa baiklah, ha? baik. Maka dalam isu ni dalam isu ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu mana-mana orang yang Nabi termarah. Terkeluar perkataan-perkataan yang bukan menjadi hak kepada orang tu, Nabi akan jadikan itu sebagai satu doa baik untuk dia. Itu uh, keistimewaan lah kepada orang yang dimarahi oleh Nabi dalam keadaan uh, tak sengaja. Dalam keadaan Nabi tak, tak sengaja. Okey. Apa, apa faedah yang kita boleh ambil daripada hadis ni? Okey, mungkin ada yang bertanya, eh, apa pula kaitan hadis ni dengan adab-adab mufrad sebab adab adab mufrad ni kitab yang berkaitan dengan adab kan kita nak bahas tentang adab apa adab yang boleh diambil daripada sini adab yang boleh diambil daripada sini adalah iaitu orang-orang yang nak pergi ke kebun dan dia bawa balik sayur-sayuran yang dia tanam tu ataupun dia beli apa-apa ke ke, Bawa balik dengan dia pikoi benda tu bawa balik itu termasuk dalam adab. Jadi sebab itu dalam kitab syarah sahih adab mufrad dia menyebutkan dia kata ini di antara adab yang baik iaitulah adab memberi makan memberi kelengkapan yang diperlukan oleh keluarga itu merupakan adab ke atas suami lah. Dan hadis Nabi uh, riwayat ini bukan kata hadis lah kisah ini. Kisah ini berlaku di zaman Omar. Menunjukkan bagaimana sahabat Nabi SAW hormati Omar. Sehingga mereka gentar apabila disebutkan nama Omar. Omar bukan marah orang baca hadis. Tetapi Omar agak sedikit ketat dalam nak menerima sesebuah hadis. Dan Omar, dia nak pastikan apabila sahabat baca hadis, jangan baca dalam keadaan tidak pasti. Kena pastikan dulu hadis itu betul ke tak, barulah disebarkan. Kerana Umar sangat berhati-hati dalam nak menerima hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Begitu juga apabila berlakunya perselisihan pendapat di kalangan sahabat Perkara pertama yang kita boleh ambil faedah ialah sahabat Nabi SAW ni manusia. Sahabat ni manusia. Walaupun sahabat ni belajar dengan Nabi, dia tetap tak lepas daripada sifat manusia dia. Ada perbezaan pandangan, ada yang tak setuju. kan? Ada perkara yang tak sesuai, yang dia rasa macam tak kena. Jadi apabila tak kena, mereka menggunakan saluran yang betul dalam menegur. kan? Kerana Uzaifah ni ada kedudukan yang tinggi. Jadi dia beritahu lah pada Uzaifah, hadis yang kau baca tu betul Uzaifah. Tapi tak sesuai yang kau baca. Tapi kalau orang lain tanya yang tak ada kaitan dengan Huzaifah, dia tak bagi tahu. Kerana kalau boleh aku nak bagi tahu Huzaifah terus. Dan hadis ni juga nak bagi tahu kat kita tentang sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada kalanya Nabi marah dan ada kalanya Nabi terlepas cakap. Tapi dalam menyampaikan wahyu Nabi maksum. Tetapi dalam urusan dunia ada kalanya Nabi terlepas cakap. Maka itu semua akan menjadi doa yang baik kepada orang yang menerima perkataan tersebut sedangkan dia tidak berhak untuk terima. Okey. Kita pergi kepada hadis yang berikutnya iaitu hadis nombor 235. Okey. Kata Al Imam Al-Bukhari rahimahullah hadatsana Ibnu Abi Shaybah qala hadatsana Yahya Ibnu Isa anil A'mash an Habib an Sa'id Ibni Jubair an Ibni Abbasin qala قال عمر رضي الله عنه اخرجوا بنا الى ارض قومنا فخرجنا فكنت انا وابي ابن فكنت انا وابي ابن كعب في مؤخر الناس فهاجت صحابه فقال ابي اللهم اصرف عنا اذاها فلحقناهم وقد ابتلت رحالهم فقالوا ما أصابكم الذي أصابنا قلت إنه دع الله عز وجل أن يصرف عنا أذاها فقال عمر ألا دعوتم لنا معكم ها ني حديث ني ataupun riwayat ni daripada Umar ya. Ni bukan hadis Nabi SAW tapi dia lebih kepada hadis yang uh, mauquf daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi riwayat ni dia merupakan riwayat yang mauqufah. Riwayat yang mauquf atas sahabat. Apa maksud dia? Cuma riwayat ni daif. Kenapa daif? Kerana di, situ ada perawi yang bernama Habib bin Abi Thabit dan juga A'mash. Kedua-duanya meriwayatkan dengan jalur An. Dia riwayat dengan An. Sedangkan kedua-duanya adalah mudallis. A'mash ni tak apa lagi kerana masih ada ulama yang menerima an-anah dia sedangkan Habib bin Abi Thabit yang ni bila dia riwayat dengan an problem sikit kerana dia mudallis apa itu mudallis bila belajar hadis ni orang yang biasa belajar ilmu hadis bila sebut mudallis dia tahu dah ha mudallis maksud dia macam ni okay, mudallis ni tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian dia ada beberapa kategori yang masyhur ada tiga, tapi ada banyak lagi sebenarnya. Tapi yang masyhur ada tiga. Pertama tadlisus syuyuh. Tadlisus syuyuh, ini dilakukan oleh sebahagian perawi yang mana mereka ni antara yang buat yang terlibat adalah Atiyah, Atiyah Al-Aufi. Yang mana dia ni? suka menamakan gurunya dengan nama yang lain. Dia menamakan gelaran gurunya dengan gelaran yang lain yang mana gurunya tidak masyhur dengan gelaran tu. Boleh jadi gelaran baru tu orang lain masyhur dengan gelaran tu. Umpamanya dia kalau riwayat dia namakan gurunya yang daif dengan gelaran Abu Sa'id. Sedangkan Abu Sa'id tu Orang duk ingat Bila dia riwayat daripada Abu Sa'id Orang duk ingat Abu Sa'id Al-Khudri sahabat Nabi tu Sedangkan dia Abu Sa'id lain Itu tadris syuyukh Menyembunyikan guru Kenapa dia buat benda tu? Ada macam-macam sebab lah Ada macam-macam faktor Antaranya Nak sembunyikan kedaifan guru Ada juga Kerana guru itu tak disukai Di tempat dia baca hadis tu Mungkin orang tak suka guru tu, jadi dia bubuh gelaran lain. Dia bukan, gelaran tu bukan tipu. Gelaran tu betul. Eh? Tapi guru tu tak glamour dengan gelaran tu. Contoh macam saya lah, tuan-tuan. Kan, saya ni orang kenal dengan Rozaimi, dengan Rora. Tiba-tiba anak murid saya kata, telah bercerita kepada saya guru kami yang bernama Abu Muaz. Abu Muaz Al-Kangari contohnya kan. Duk Kangar. Siapa pula Abu Muaz yang orang tak orang tak kenal Abu Muaz. Tapi betul ke saya Abu Muaz betul eh? Saya memang Abu Muaz pun kan. Jadi itu tadlis suyuh. Riwayat yang seperti ini ulama tidak terima sehingga kita kenal pasti siapa guru tersebut. Kalau dah dapat kenal pasti baru kita akan nilai sewajarnya ikut guru tu daif ke siqah ke baru kita tengok. Ada satu lagi dipanggil tadlis taswiyah. Tadlis taswiyah ni, saya perawi hadis umpamanya. Saya riwayatkan hadis. Daripada guru saya, guru saya ambil pada guru saya, guru saya ambil pada guru saya. Katalah ada empat orang di, di atas saya ni, ada empat orang. Saya ambil pada guru saya, guru saya ambil pada guru dia, daripada guru dia, daripada guru dia. Saya yang riwayat hadis ni, saya tengok guru saya okey. Tapi saya tengok yang nombor tiga ni, guru kepada guru saya ni, dia adalah perawi yang lemah. Kan? perawi yang lemah. Okey, apabila dia perawi lemah, saya nampak guru saya yang ni dia dalam hadis yang lain juga pernah bertemu dengan orang nombor tiga ni. Orang nombor empat ni. Jadi saya pun buat keputusan. Saya kata, bagus juga ni. Saya gugurkan nama perawi lemah ni. Lepas tu saya susun balik tiga ni. Saya riwayat dari, dari saya, daripada dia, daripada an saya guna perkataan daripada saya tak kata dia ni dengar daripada dia saya kata daripada memang betul pun sebab dia dengar daripada orang ni tapi saya sembunyikan orang ni sebab dia lemah orang ni dalam hadis yang lain memang pernah ambil hadis daripada dia so perbuatan ni dipanggil tadlis taswiyah tadlis taswiyah ni seburuk-buruk tadlis seburuk-buruk tadlis para ulama menyebutkan kalau ada perawi yang terlibat dengan tadlis yang seperti ni maka dia perlu sanad dia perlu ada tasrih bisamak di setiap peringkat daripada dia sehingga ke atas kalau dia buat tadi tasbih dia mesti nyatakan dia dengar daripada orang ni orang ni mesti nyatakan dalam sanad tu dia dengar langsung dia dengar langsung dia dengar langsung kalau ada an saja bahaya takut-takut ada perawi lemah yang digugurkan di tengah-tengah sanad itu tadi tasbih siapa yang buat kerja ni baqiyah binul walid dengan walid bin muslim ni di antara perawi yang glamour buat cerita apa ni kisah uh, uh, buat kerja ni ha? ada satu lagi tadlis yang dipanggil sebagai tadlisul isnad tadlisul isnad Habib bin Abi Sabit terlibat dengan benda ni lah apa itu tadlisul isnad tadlisul isnad ialah dia tak gugurkan orang lain dia hanya gugurkan guru dia saja dia hanya gugurkan guru dia di sebahagian tempat. Kenapa dia gugurkan guru di sebahagian tempat? Ada macam-macam faktor. Boleh jadi kerana gurunya lebih muda daripada dia jadi dia sembunyikan. Boleh jadi guru tu lemah dia nak sembunyikan. Boleh jadi guru tu tak disukai di satu tempat maka dia sembunyikan kerana mungkin perbezaan mazhab dan sebagainya. Ataupun mungkin kerana dia nak nampakkan pada orang lain sanak dia tinggi pada orang lain jadi dia kurangkan seorang. Jadi sanak dia nampak pendek dan tinggi. Lalu banyak faktor. Macam mana boleh berlaku? tadlisul isnad ni. Tadlisul isnad ni boleh berlaku apabila seorang murid riwayat daripada seorang guru benda yang dia tak dengar daripada guru dia. Macam inilah saya bagi contoh. Saya melazimi kuliah hadis. Sebab zaman dulu ni ada satu kuliah Guru akan baca hadis, anak murid akan tulis, catik. Dia akan baca dengan sanat, catik. Jadi anak murid ni dapat hadis daripada guru tu, dia akan riwayat pada anak murid dia pula nanti. Lalu dia pun baca lah. Guru saya, Fulan bin Fulan telah menyampaikan kepada kami. Katalah satu ketika, anak murid yang selalu duk mari kuliah hadis ni, dia tak dapat hadis balik rumah penuri, balik kampung seminggu. Kelas berjalan. Tapi dia terpaksa ponting. Sebab apa? Sebab balik rumah penuri, balik kampung. Jadi bila dia tak hadir kelas tetap jalan. Syekh baca 10 hadis. Jadi bila Syekh baca 10, hadis kawan-kawan dia dengar. Dia tak dengar sebab dia balik kampung. Jadi bila dia sampai minggu depan, dan bila dia sampai je minggu depan, dia tengok ada 10 hadis yang dia telah tertinggal. Dia pun tanya kawan dia, "Syekh baca apa minggu lepas waktu aku tak ada?" Syekh baca 10 hadis macam biasa. Boleh tak awak sampaikan kepada saya hadis itu saya nak dengar? Dia pun dengar hadis itu daripada kawan dia. Dari sudut disiplin ilmu hadis, apabila dia yang telah mendengar daripada kawan dia, daripada guru dia, bila dia nak riwayat pada anak murid, dia kena sebutlah nama kawan dia itu. Saya mendengar ataupun guru sahabat saya telah menceritakan kepada saya daripada guru kami. Contohnya kan? Tapi dia tak buat benda tu mungkin sebab dia nampak kawan dia muda lagi daripada dia. Dia pun sembunyikan nama kawan dia. Dia kata, tak apa sembunyilah, kita skip. Dia nak sebut saya dengar pada guru, saya tak boleh. Sebab dia tak dengar hadis tu. Kalau dia buat macam tu, dia terus dikira sebagai kazak pendusta. Pendusta terus riwayat tak diterima. Terus kena blacklist. Tapi dia pun tahulah berdosa menipu ni. Tapi dia gunakan helah iaitu dia sembunyikan dan guna perkataan an daripada. Dia tak tipu kerana hadis tu memang daripada gurunya. Lalu dia pun kata an daripada gurunya. Perbuatan ini telah dikenal pasti oleh para ulama hadis. Bahkan Ibnu Hajar dalam kitab dia a Ta'rif Ahli Taqdis telah menghimpunkan nama-nama perawi yang buat kerja ni. Dalam kitab dia Ta'rif Ahli Taqdis Sebelum dia pun ada ulama lain yang menulis, Ali Imamul Al Alai ada tulis, tapi Ibnu Hajar antara yang uh, menulis agak lengkaplah menghimpunkan nama-nama perawi mudallis ni. Jadi Habib bin Abi Sabit ni terlibat dan dia riwayat dengan An. Kalau ada riwayat dengan An aja daripada perawi-perawi yang seperti ini, kan? Ibnu Hajar dia letakkan lima martabat. Martabat pertama dengan kedua diterima sebab pertama dan kedua ni rare dia orang buat tadlis. Kalau dia orang buat pun, dia riwayat daripada perawi-perawi yang siqah. Tak ada masalah pun, kita tak, tak, tak tahu dia. Tapi kalau martabat ketiga, empat dan seterusnya, kelima, yang ni perlu cari di riwayat yang lain. Hadis yang sama di riwayat yang lain. Kalau-kalau ada dia sebut saya dengar daripada guru saya. Jadi sebab itu, disiplin ilmu hadis adalah disiplin yang sangat-sangat teliti. Disiplin yang sangat-sangat teratur, bukan suka-suka je kita, mensahihkan hadis ataupun melemahkan hadis sebab kadang-kadang ada orang sebut juga dia kata ah dia orang ni suka-suka je nak pergi lemahkan hadis tak suka hadis tu lemahkan suka hadis tu sahihkan tak betul. Eh, tak betul. Ya, kerana kalau betul perkataan itu mempunyai kebenarannya dah tentulah hadis-hadis yang menyokong kita banyak tersebar. Tapi ada hadis yang kadang-kadang uh, tak menyokong pandangan mazhab kita pun tapi kita terpaksa riwayat dan kita kena kata ia sahih. Umpamanya, ada hadis-hadis yang mencela syiah rafidah secara spesifik. Tapi tak sahih. Bila tak sahih, kita tak boleh kata sahih. Walaupun sebenarnya kita tak suka dengan syiah ni. Kan? Kita tak suka dengan syiah. Hadis tu menyokong kita. Tapi boleh kerana ulama hadis dalam isu ni, mereka amanah, maka mereka tak tak sahihkan hadis tu bila tidak ada bukti ia sahih. Jadi, kita kena tahu. Jadi, riwayat ni da'if. Kata-kata ini daif tapi daif ringan lah. Ya, daif ringan. Okey. Maksudnya, saya baca terjemahan dulu. Imam Bukhari mengatakan, Ibnu Abi Shaibah telah menyampaikan kepada kami, dia berkata, Yahya bin Isa telah menyampaikan kepada kami, daripada Al-A'mash, daripada Habib, Habib bin Abi Sabit, daripada Said nampak dia kata daripada kalau dia kata saya dengar clear tapi dia kata daripada Said bin Jubair daripada Ibni Abbas katanya qala Umar radhiyallahu anhu Umar berkata ukhruju bina ila ardi qawmina. jom kita pergi ke tempat kaum kita pergi pergi keluarlah keluar daripada Madinah pergi bermusafir fa kharajna kata Ibni Abbas lalu pun kami keluar fakuntu ana wa ubay apa ni fakuntu ana wa ubay fi muakhirin nas kata ibnu abbas aku bersama dengan ubay berada di belakang himpunan manusia dan memang ini di zaman nabi pun ada juga iaitu bila nabi pergi bermusafir nabi akan tugaskan sahabat-sahabat Sebahagian daripada kumpulan kumpulan besar tu ada sekumpulan kecil akan duduk di belakang. Tugasnya apa? Kalau-kalau ada barang-barang yang tercicir, kalau ada harta-harta yang tertinggal, kumpulan kecil inilah akan kutip. Sebab bermusafir zaman dulu ni bukan macam musafir zaman sekarang. Ha, musafir zaman dulu ni perlu berhenti kalau zaman sekarang ni kita selesa duduk dalam kereta ada aircon dan sebagainya. Zaman dulu kalau musafir tengah-tengah panas ni kadang-kadang kena berhenti. Jadi berhenti tu banyak. Jadi bila berhenti maka perlu kepada uh, turunkan barang. Kan, bila berhenti nak minum turunkan barang daripada unta. Jadi adalah takut-takut ada barang-barang yang tercicir kan. Jadi bila tercicir uh, kumpulan kecil yang di belakang inilah yang tolong kutip ada orang pun kutip ini yang berlaku kepada Aisyah radhiyallahu anha bersama dengan Safwan ketika dalam peristiwa al-ifk yang mana ketika peristiwa al-ifk berlakunya Aisyah kena tinggal kerana Aisyah ni dikurung zaman tu kan dia kecil zaman tu dia kecil dia kurus jadi orang tak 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 sedar dia pergi ke tempat buang air jadi bila berjalan orang tak tahu Aisyah tak ada dalam tempat Uh, kemah ataupun Atas unta dia Orang ingat ada dalam bekas tu Rupanya tak ada Sebab aisyah ringan dan kecil ha, Masa itulah Sofwan datang Kerana Sofwan ni dia Di belakang Kalau ada yang tertinggal Sekali ni bukan harta tinggal Isteri Nabi SAW dia tinggal ha, Dia pun bawa lah isteri Nabi Tak ada apa yang berlaku Tetapi di Di fitnah oleh golongan munafik sehingga sebahagian sahabat percayalah sehingga Allah Taala turunkan ayat Quran membebaskan Aisyah daripada tuduhan jahat tu. Jadi Ibnu Abbas kata aku dan Ubay bin Ka'ab berada di belakang. Fahajat sahabah tiba-tiba berlaku gelap. Awan gelap datang. Angin kuat. Ya. Faqala Ubay. Ubay pun berkata, "Allahumma srif 'anna hadza adaha." Ya Allah, tolonglah palingkan daripada kami keburukan angin ini keburukan awan hitam ini falahiqnahum lalu kami pun mendapatkan kaum yang berada di hadapan kami kejar mereka waqad waqad rihaluhum tengok-tengok rombongan tu dah basah dah tempat-tempat simpanan barang-barang keperluan musafir itu pun dah basah dah basah sebab apa hujan eh Faqalu lalu mereka bertanya. Ma asabakumul ladzi asabana? Eh, yang telah menimpa kami tak timpa kamu ke? Maksudnya kami kena hujan ni. kamu tak kena ke hujan? Hampa tak kena ke hujan? Kami kena hujan ni. Kan? Lalu Ibnu Abbas kata Innahu da'allaha azza wa jalla ayasrif anna adaha sesungguhnya dia berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Azza wa Jalla memalingkan keburukan awan hitam dan angin kuat ni. Ubay doa dah. Apa kata Umar? Ala da'awtum lana ma'akum? Tidakkah kamu berdoa sekali untuk kami bersama dengan kamu? Doalah untuk kami juga. Okey, riwayat ni dhaif, tapi dhaif ringan. Cuma hadis nak riwayat ni nak bagi tahu apa? Riwayat ni nak bagi tahu kat kita tentang sahabat ni mereka ni ada sifat tawaduk. Apa sifat tawaduknya? Omar ni dia orang nombor dua dalam senarai sahabat Nabi yang dijamin syurga. Kan? Tapi dalam riwayat ni Omar masih mengharapkan doa daripada Ubayy. Kenapa? Kerana Ubay ini ada keistimewaan dia. Ubay ini saleh. Jadi Umar tak pernah rasa diri dia tu lebih baik daripada orang lain. Ini tawaduk. Sebab tu ketika mana Umar bertemu dengan Uwais al qarani juga, Umar juga mengharapkan doa daripada Uwais. Ini tawaduk para sahabah. yang mana mereka ini saling memerlukan doa-doa orang saleh untuk diri mereka. Dan sifat sahabat yang takut apabila melihat angin yang kuat dan awan hitam yang datang. Kerana bimbang, itu adalah azab daripada Allah Azza wa Jal. Kita semua tahulah apabila Allah Ta'ala nak turunkan azab, ada kalanya Allah Ta'ala hantar angin yang kuat dan hujan jadi bila para sahabat nampak benda tu mereka ni ada sifat suka muhasabah diri takut-takut mereka dah buat satu benda yang Allah Subhanahu Wa Taala murka lalu Allah Taala ambil tindakan pada mereka. Jadi ni di ini di antara faedah yang kita boleh ambil lah daripada riwayat mauquf ini mudah-mudahan riwayat ini boleh jadi satu motivasi dan panduan pada kita yang mana kita tak boleh rasa diri kita terlalu bagus dan terlalu hebat sehingga kita tak perlukan doa orang-orang lain. Kerana doa-doa ni, kadang-kadang doa ni Allah Ta'ala makbulkan doa dia, bukan doa kita. Kerana apa? Kerana masa dia doa tu dia lebih khusyuk. Kerana masa dia doa tu iman dia lebih tinggi. Maka sebab itu Allah Ta'ala terima doa dia. Jadi ini merupakan salah satu daripada faedah yang boleh kita ambil semangat para sahabat dalam menerima ataupun meminta doa daripada orang salah di kalangan mereka dan kedudukan Omar itu sekali-kali tidak menghalang Omar untuk minta doa daripada Ubay, walaupun kalau di sudut ranking, Omar ni belakang Abu Bakar dalam jaminan syurga, tapi tak ada pula Omar kata, engkau ni Ubay, tak payah doa susah doa untuk aku, sebab apa? sebab aku ni ahli syurga, aku nak doa sendiri, tidak kerana itu tidak dididik oleh golongan salafus salih seperti para sahabat dan golongan tabi'in. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Mudah-mudahan ada manfaat kuliah kita pada malam ini. Saya nak ini dulu. Mudah-mudahan takut-takut saya lupa. Sekejap ya. Sebelum kita tengok soalan, kita save dulu. Okey. Eh, banyak soalan ni. Okey, salam doktor. Waalaikumsalam hadis 2, 3, 4 ni adalah kisah yang terjadi selepas Nabi SAW dah wafat. Kisah-kisah macam ni boleh digelar hadis ke? Bukan hadis hanya tentang cakapan perbuatan Nabi SAW. Okey, hadis ni dia ada tiga ataupun empat kategori. Ya, hadis ni dari sudut bahasa ia adalah cerita. Manakala dari sudut istilah dia merangkumi empat perkara. Ada yang dipanggil sebagai hadis kursi, iaitu apabila yang bercakap ataupun yang diriwayatkan tu daripada Allah Azza wa Jalla selain daripada Quran. Kemudian yang kedua ada hadis yang dipanggil sebagai hadis marfu ataupun hadis nabawi, iaitu percakapan, perbuatan dan perakuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada hadis yang dipanggil sebagai hadis mauquf. Hadis mauquf, hadis yang disandarkan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut perbuatan, percakapan dan perakuan. Ada yang keempat, hadis yang dipanggil maqtu', iaitu hadis yang disandarkan kepada tabi'in. Perbuatan tabi'in, perkataan tabi'in dinukilkan kepada kita. Kenapa semua ini dipanggil hadis? Kerana itu adalah cerita-cerita golongan yang terbaik. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan khairun nas qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh ke kita qada Ramadan yang lepas pada bulan Sya'ban selepas nisfu Sya'ban? Okey. Dalam isu ni jatuhlah dah. Para ulama ada bahas tentang hukum sal hukum puasa selepas daripada nisfu Sya'ban bagi orang yang tidak berpuasa sebelum daripada 15 Sya'ban. Kerana di sana ada hadis idzan tasafa sya'ban fala tasumu. Apabila Sya'ban telah menjadi separuh, maka jangan berpuasa lagi. Kecuali bagi orang yang mempunyai kebiasaan puasa sari, buka sari ataupun puasa Isnin Khamis ataupun dia dah puasa sebelum 15 Sya'ban. Tetapi riwayat ini berlaku perbezaan pandangan di kalangan ulama. Ada yang menerimanya seperti madhab al-imam syafi'i, oleh kerana itu mereka tak benarkan puasa sunat selepas 12 Syaban bagi mereka yang tidak ada kebiasaan puasa sunat ataupun mereka tak berpuasa sebelum 15 Syaban ataupun mazhab Hambali mereka memakruhkan tetapi majoriti ulama mendhaifkan hadis ini kerana ada perawi yang bernama Al-Ala bin Abdurrahman tolak sekejap perbahasan tu bagi mereka yang ingin qada Ramadan qada Ramadan tidak termasuk dalam perbahasan uh, larangan berpuasa selepas 15 Syakban. Kerana apa? Kerana puasa qadak ni puasa yang wajib untuk disegerakan. puasa yang wajib untuk diqadak dan digalakkan untuk disegerakan. Ya, digalakkan untuk disegerakan. Jadi ia tak termasuk dalam larangan. Yang termasuk dalam larangan ialah puasa sunat bagi mereka yang tak puasa sebelum 15 Syakban. Tetapi saya, Wallahu'alam, saya lebih cenderung kepada pendapat majoriti dalam masalah ini kerana riwayat itu, riwayat yang tidak kuat. Tetapi bagi mereka yang memilih pandangan Madhab Al-Imamu Syafi'i dan juga pandangan sebahagian hambali, tidak ada masalah kita berlapang dari dalam isu ini kerana masalah ini adalah masalah khilafiyah yang muktabar. Wallahu ta'ala alamu bisawab. Mudah-mudahan ada manfaat apa yang saya sampaikan pada malam ini. Terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini. Mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Terima kasih kepada Global Ihsan, kepada Kak Jini, Dr. Azmi dan Ustaz Reza dan semua tim-tim Global yang berusaha menganjurkan kuliah kita pada setiap minggu mudah-mudahan Allah Taala rahmati usaha kalian terima kasih banyak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh